Okey. Jadi mereka hanya mewaris akidah itu daripada pemuka-pemuka dan juga pembesar-pembesar mereka, tanpa mereka bertanya hujah, tanpa mereka bertanya dalil, tanpa mereka melihat kepada konteks sejarah dan sebagainya. Dan antara salah satu kepandaian Syiah dalam mereka nak memastikan orang itu sentiasa bersama-sama dengan mereka, mereka memainkan persepsi-persepsi jahat dan juga sentimen terhadap kelompok-kelompok Sunni, terutamanya pada zaman pemerintahan Muawiyah dan juga selepas daripada pemerintahan Muawiyah yang diwarisi oleh anak-anaknya. Cerita tentang kematian Husain diulang-ulang. Setiap kali tibanya Muharram 10 Asyura, mereka akan buat program memukul badan mereka atas nama untuk memperingati kematian Sayyidina Husain radhiyallahu taala anhu. Kalau Husain ada, Husain pun berlepas diri daripada perangai yang demikian. Tapi mereka tetap memainkan sentimen dan juga emosi itu supaya orang terikut-ikut dengan penuh kesedihan tanpa mencari punca dan juga sebab sebenar di sebalik peristiwa tersebut. Okey. Bahkan dalam beberapa keadaan lafaz Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga dihilangkan daripada kalimah syahadah. Antaranya seperti mana yang diriwayatkan daripada Abi Ja'far, katanya, lakinu mautakum indal maut syahadata an la ilaha illallah wal walayah. Ketika talqin ataupun ketika mana seseorang itu nak meninggal dunia, dia berada pada saat ambang-ambang kematian, maka talqinkanlah dia, yakni ajar. Talqin itu maknanya dia ajar tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Yang kita duduk atas kubur lepas daripada tanam mayat tu, yang kita duduk kata talqin tu, kita duduk ajar orang mati lah tu. Ajar orang mati tentang apa yang kena jawab. Kalau andai kata datang dua malaikat yang bengis, maka jawablah dengan lidah yang fasih. Itu talqin yang kita selalu bacakan. Kita ajar. Talqin itu maknanya ajarkan kepada orang mati. Dalam hadis ni, dalam riwayat ini disebut talqinkan, ajarkanlah kepada orang yang sedang menghampiri kematian dalam kalangan kamu dengan menyebut asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahawa tiada Tuhan selain pada Allah, dan juga al-wilayah, yakni bersaksi bahawa wali Ali itu adalah wali Allah. Itu yang ditambah oleh mereka. Dalam riwayat Sunni, hadis ini ada, lakinu mautakum an taqulu la ilaha illallah. Talqinkanlah orang yang hampir mati dalam kalangan kamu ketika dia nak meninggal itu dengan menyebut la ilaha illallah, tiada Tuhan selain daripada Allah. Itu riwayat Sunni. Tapi riwayat Syiah dia tambah penambahan lafaz al-wilayah, yakni Ali itu adalah wali Allah di belakang, menghilangkan terus nama Nabi tapi mengangkat Ali di atas berbanding dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan perkara ini disyariatkan oleh Syiah kerana dalam satu riwayat disebutkan bahawa pertanyaan awal selepas manusia meninggal dunia adalah 3 syahadah. Itu riwayat mereka. Yang mana riwayat itu berbunyi, saya baca terjemahannya sebab masa tak mengizinkan. Daripada Ali, Rasulullah menyatakan, wahai Ali, sesungguhnya pertanyaan pertama yang ditanyakan kepada seorang hamba selepas mati adalah syahadah bahawa tiada Tuhan selain Allah, dan Muhammad itu adalah utusan Allah, dan kamu adalah wali bagi orang-orang mukmin, pelindung bagi orang-orang mukmin, ataupun ketua bagi orang-orang mukmin. Maka berdasarkan kepada riwayat ini dia buat hukum wajib untuk sebut nama Ali ketika mana diakhiri dengan kematian. Dan mereka menafsirkan ayat dalam surah Al-Baqarah, yakni ayat yang ke-137, ayat yang ke-137, fa in aminu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Dia kata, dan jika mereka beriman seperti mana apa yang kamu beriman kepadanya, nescaya mereka akan mendapat petunjuk. Dan jikalau mereka berbalik, wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, maka sesungguhnya mereka berada dalam permusuhan dengan kamu. Fa sayakfikahumullah, maka Allah Subhanahu wa taala akan mencukupkan kamu daripada mereka. yakni Allah akan mencukupkan perlindungan untuk kamu daripada mereka. Wa huwas sami'un alim, dan dialah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Lafaz fa'il aminu bimisli ma amantum itu, bagi Syiah lafaz fa'il aminu itu bermaksud mereka umat manusia. Sedangkan lafaz bimisli ma amantum, bimisli ma amantum, beriman seperti mana yang kamu beriman dengannya,
Yang dikatakan bimisli ma amantum bi itu adalah Imam Ali, Fatimah, Hasan, Husain dan para imam-imam lainnya. Jadi maksud ayat ini kata mereka adalah keimanan seorang mukmin itu perlu melalui dan mengikuti serta sesuai dengan keimanan para imam-imam Syiah. Sebab mereka tafsirkan ayat itu, mereka letak nama Ali terlebih dahulu sebagai orang yang perlu diikuti dalam senarai keimanan tersebut. Dan lepas Ali, mestilah ahli keluarga Ali. Lepas ahli keluarga Ali, mestilah orang-orang yang dilantik dalam kelompok mereka, yakni imam-imam mereka. Kalau anda kata tak ikut jalan mereka, maka tak termasuk dalam kalangan orang-orang yang diberi kecukupan dan juga perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Kita berhenti dulu di sini insya-Allah. Kita bertemu lagi pada pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita dan Allah Subhanahu wa taala beri kebaikan di atas pertemuan kita pada malam ini. Jadi terakhir sekali tuan-tuan, sebab tu dalam apa jua perkara kita kena tengok, jangan hanya selapis, tapi kena tengok berlapis-lapis. Baru kita akan temui banyak perkara yang sebenarnya terlindung dan juga tersembunyi daripada kita. Wallahu taala alam. Kita bertemu lagi. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.